Dali kis ah. Satu lagi ni kan? Di. Di. Okey, satu lagi. Habis. Ah. Habis, habis, habis. Ah. Habis. Habis. Lu. Pacar. Pacar. ABC. ABC pacar. C'est froid. Memora papa? Ciao. Baru-baru. Oke, okay, Pak. Dan bisu? Pak. Ba. Jangan terbuang terbuang. Dan bisu? Mana mami? Dia nampak pun ada macam mana. Takkan? Atau, atau, takkan? Ah, wala. Ah, bisu? Bisu? Bye, bisu? Bye. Bisu, mami? Bye, bye. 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 Ma. Ba. Ma. Ba. Ma. And then bisu? Ma. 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 Eh, banyak tu, boy. Okay, bye. Bye. Ma. Ma. Habis. Lagi kan dah? Haa, tutup lampu. Eden, tu sushi. Okay. Eden? Eden? Le candle? Haa. Attention, then, tu souffles. Tiup. Lagi. Lagi? Ouais! Ouais! Pandai.